Assalamualaikum. Ini Lang Indah Jentala punya channel. Sila klik like, subscribe dan share, dan tekan loceng untuk pemberitahuan video-video yang terbaru. Jangan lupa ya. Terima kasih. Misi menyelamatkan anak kucing. Kasihan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamba Lang Indah Jentala. Persiaran kita lagi kali ini. Misi kita ataupun peristiwa kali ini, hamba dan anak lelaki hamba cuba menyelamatkan seekor anak kucing. Cuba menyelamatkan seekor anak kucing yang terselit di celah pagar tu, dalam hujan. Masa ni ketika ni hujan, anak kucing tu terselit kat situ. Kesian dia, tengiau-ngiau. Mungkin ada kesejukan dan kelaparan. Jadi hamba cubalah menyelamatkan dia. Selebihnya saksikanlah usaha tu, walaupun agak sukar juga sebenarnya, sebab dia menyowok-nyowok di celah-celah pagar, celah-celah tumbuhan pokok tu kan. Yang seorang perempuan dan seorang tu isteri hamba dan juga anak kecil hamba tu, abaikan je lah. Dia memang bising dia lebih teruja melihat usaha menyelamatkan anak kecil tu. Kesian dia sebab dia sejuk tu. Saya lagi kepo sangat. Orang ni muncul. Budak kepo. Gila kolam. Drama rasanya, drama. Until I'm breaking, I'm a cage like a bird in the night. I know I'm changing. Mana cat? Mana cat? Into something big, better. Ya. Dapat jumpa kucing yang macam minta tolong tadi tu. Bagi dia susu sekejap. Alhamdulillah, berjaya juga kita menyelamatkan anak kucing yang kesejukan tadi. Dan kita bawa dia ke tempat teduh dan bagi dia minum susu. Sehingga kita berjumpa di lain siaran. Jangan lupa like, subscribe dan share channel Lang Indah Jentala. Assalamualaikum.